Dikejar goreng, ya Allah, lari. Lari, mana, atuk tu ya, atuk tu jatuh. Assalamualaikum guys, welcome back to Hari Gaming, guys. Game kali ni agak seram juga guys, orang kata scary kan, ha? Apa nama game ni? Game ni adalah Grandpa Visit Story. Ha, tak tahulah orang kata macam seram-seram sikit. Kita cuba je lah kan guys. So, siapa yang bersama Upin guys? Kita ada Hana, ada Rizik, ada Han, ada Upin, ada Yoko dan juga Idol Tia. Ha, tadi ada King Noob. Manakah dia? Oh, kat situ King Noob. Kenapa King Noob tak nak join kita? Mungkin sebab dia mengalah lah kot kan. Kan dia mengalah sebab ada 6 orang je yang boleh join. Jap. Kejap korang. Ha, let's go. Kita pergi rumah atuk tu. Aduh, ada berapa orang je? Siapakah yang tak join? King Noob. Sedihnya King Noob tak join guys. Sedihnya King Noob tak dapat join. Sorry King Noob. Maafkan kita orang. Bye-bye. Okay guys, so kita orang pun dah sampai. Ha, inilah rumah tu kan. Ha, parent kita orang. Alright guys, I will be dropping you off to stay. To stay apa? Ha, sounds fun kata Hana. Seronoknya. Ha, kita nak pergi mana ni? Okay. Make sure you take. Okay. Pastikan kita ambil semua barang-barang kita daripada bonet belakang tu. Oh, ada pun barang kita. Okay, ambil guys. Macam mana nak ambil ni? Weh, macam mana nak ambil? Weh, Upin punya mana? Upin punya mana guys? Upin punya mana? Ya Allah. Ya Allah. Upin mati ke? Belum apa-apa dah mati guys. Ya Allah. Bukan matilah kan. Aduh. Terbawa orang punya pula. Dan nyawa kita tengoklah. Ini confirm kena pakai Robux ni. Kuasa ni kan. Okay, jom. Sorry. Weh. Seram pula guys. Kalau korang dengar bunyi dia confirm seram guys. Okay, tu pun grandpa kita. Kita apa benda ni? Wih. Ya Allah. Grandpa ni belum apa-apa dah jahat guys. Dia tanya kita siapa. Saya Upin lah. Awak tak kenal ke? Satu Malaysia kenal Upin. Okay. So, Idol dia kata. Dia kata kita orang lah cucu awak. Dan grandpa tu kata bukan. Saya tak ada cucu. Ya Allah. Macam mana ni guys eh? Macam mana ni? Rip pun kata, takkanlah awak tak ingat. Kita orang selalu main baseball dengan awak lah. Aduh, dia kata dia tak ingat juga dan dia halau kita keluar daripada rumah. Dan kita terpaksa lari. Kenapa? Dia kejar ke? Oh, dia kejar. Dia kejar korang. Ya Allah, lari. Lari mana? Atuk tu ya, atuk tu jatuh. Atuk tu jatuh guys. Wei, lari korang. Lari ya Allah. Selamatkan diri. Siapa tu? Rizik tu guys. Tengoklah dia. Weh, atuk tu tengok tu, atuk tu. Ya Allah. Atuk tu tersekat di situ guys. Atuk tu tersekat. Gelak kan atuk tu. Weh, korang ni. Tak pandai. Tu lah atuk. Dia dah datang dah. Atuk. Lari guys. Okay. Okay, atuk ni tak nampak kot. Kan? Beban. Aduh. Aduh kata beban. Bukan beban lah. Atuk ni dah tua lah. Kan? Okay, jom kita naik atas guys. Wih! Ada kucing pula. Atuk tu tak boleh. Dia dah tersekat. Kan? Tunggu. Idol dia. Adakah awak? Idol. Dia kena Idol dia lah guys. Dia kena Idol. Idol. Ya Allah. Aduh, dia bagi kita minum lah guys. Dia bagi kita minum. Alhamdulillah, atuk kita ni sekejap lupa, sekejap ingat kan. Apalah punya atuk macam ni. Drink some lemon. Okay, mana? Mana lemonade tu? Oh, ni. Kita nak ambil yang mana guys eh? Ambil je lah. Kita minum eh. Minum. Jangan tak minum. Minum guys. Dah minum dah. Upin dah minum dah. Okay, alright. Okay, now that you guys are all settled, I have some work to outside. Okay. Atuk kita nak buat sesuatu lah kat luar tu. Apa kerja dia tak tahulah. Dan Idol dia ni, dia kata,
Natulong eh. I think I can do it myself. Okay lah. Okay, after all, you should know where apa tu. Alright. Sini suruh kita gerak-gerak jalan sayang atuk. I know dia kata sayang atuk. Tadi dia kata atuk dia beban. Aduh, explore the house. Jom kita explore naik atas. Jom semua kita naik atas. Jom. Uish. Di atas ni ada apa guys? Uish. Oh, ada gambar ni nenek tu. Ha kan. Yang ni apa pula? Ui. Ni apa pula eh? Oh, lampu. Yang ni tak tahulah. Kita kena naik atas lah. Kita tak explore lagi. Sekejap sangat dia bagi masa atuk ni. Ya Allah guys. Okay, dalam bilik ni guys. Ui. Ni bilik apa ni Ana? Ni bilik apa? Ui, toilet. Mandi sekejap. Did you hear? Ha? Tak dengar apa-apa pun? Tak dengar apa-apa pun? Yeah, it sound like it's come from where grandpa is working. Ay. Kat mana grandpa tu guys? Ya Allah grandpa. Jom kita check grandpa guys. Eh, kucing ni ada lagi. Agak sini kot grandpa tu. Oops. Mana grandpa? Tapi grandpa kata dia nak main kat luar kan? Dia main kat luar pula. Dia nak buat kerja kat luar. Okay, kita dah tahulah. Yang grandpa dekat dalam ni guys. Mungkinkah dia terjatuh korang? Aduh. Adakah dia terjatuh? Masa kita dah buka ni eh? Okay, kita dah buka dah kan? Dah buka dah. Ya Allah, atuk kita pengsan guys. Kenapa dia tiba-tiba pengsan ni? Eh, atuk okey ke? Atuk ni buat apa? Ya Allah. Upin kata, grandpa, you okey cewa. Upin berikan kasih sayang kat dia punya atuk pula kan? Adalah sedikit jatuh kot kan? Okay, so kita kena carikan dia at kit. Mana? Cari. Mana korang semua? Ui, tak jumpa. Tak ada kat sini. Ke atas kot. Ke atas. Dah jumpa kot korang semua. Jangan. Dah jumpa. Ini bukan. Ini bukan tu engine lah. Bukan guys. Dah jumpa ke? Ya Allah, Alhamdulillah. Dah dapat dah. Dah jumpa dah. Alhamdulillah. Kalau tak semua mati ni. Grandpa pun kata terima kasih. Siapa yang jumpa tadi? Si Rip guys. Rim Zaid dah jumpa. Alhamdulillah. Okay. Lepas tu. Dia nak kita betulkan pula. There are few parts laying around. Orang mana tu? Aduh. Upin ni rabun lah guys. Sure, just go inside and get some rest. Okay. Atau pergi rehat je. Nanti kita orang settlekan lah kan. Don't worry lah tu. Upin pandai lah. Bye. Kita find all the tractor parts. Okay. Kita nak jumpa yang pertama tu. Okay. Lepas tu mana lagi guys? Mana lagi kita kena jumpa semuanya. Oh, jatuh pula Upin. Ni. Wheel ni kita dah jumpa. Kita nak letak mana wheel ni guys? Wheel ni kat belakang ni. Okay. Mana? Dah letak dah. Lagi-lagi apa lagi? Apa lagi korang? Apa lagi? Semua dah selesai kan? Terbaiklah korang. That the last part? Last part apa ni? I'm sure he will. Okay, mana last part ni guys? Kita tak dengar lah. Kita tak dapat baca sangat lah. Hi guys, I'm a little sleepy. I think we should go to the bed. So, si Han ni nak tidur. Awal sangat lah. Semua nak tidur eh. Okay, terpaksalah kita balik ke rumah guys. Dan kita terpaksa tidur kan? Okay, so kita masih lagi semua ada kat sini. Oh, so Upin. Oh, boleh main lah. Boleh main. Hi guys, see you in the morning. Okay, bye. Tapi Upin nak main lah guys. Mana nak main benda ni? Oh, tak boleh ke? Wih! Pukul 3? 2.55. 5 minit lagi pukul 3 guys. Ada cerita juga pukul 3 ni. Hah? Dengar apa? Upin tak dengar apa pun. Kan? Upin tak dengar apa pun. Allahu Akbar. Bawah pula guys. Wih! Grandpa! Kenapa Grandpa tiba-tiba marah lagi ni? Pukul 3 pagi pula dia marah. Ya Allah guys, apa kita nak buat ni? Ditumbuknya Upin. Atuk ni pergi belasah kita pula. What happened Atuk? Nampaknya guys kita terkunci guys. Upin pun tak tahu. Upin pun tak ingat. Yang Upin ingat Atuk tu marah. Lepas tu tiba-tiba dia belasah kita. Kan? Lepas-lepas je dia ketuk kepala Upin. Upin dah tak ni lah. Tak boleh fikir lah. Tu sampai kat sini kan. Tiba-tiba grandpa tu pula. Tell me that he had a certain key that unlock the barn. Okay. So kita kena cari kunci lah kan. Okay. So let's try looking around for it. Okay. Jom Ainul. Jom. Kita kena cari kunci guys. Kena cari kunci. Di manakah kunci itu ya Allah. Upin ni dah lah tak suka cari-cari barang ni guys.
Weh, kat mana? Alhamdulillah, Han dah jumpa, guys. Weh, Han pro lah, Han, guys. Awak betul-betul pro lah, weh. Nasib baik awak ada. Kalau tak, habislah kita terkunci dalam. Tapi macam salah je. Oh, betul. Ya Allah, di bawah api. Ya Allah, guys. So, kita kena lari lah ni, kan. Confirm kena lari. Dia baling, guys. Dan kita terbakar. We need to get out of here. Tapi macam mana? Macam mana? Quick, let's climb out the window. Okay, kita kena cari atas ni ke? Atas ni kot? Atas ni. Jom korang. Ya Allah, guys. Weh, habislah kita. Kita kena pecahkan ke? Kena pecahkan. Oh, tak payah pecahkan. Keluar dia. Keluar dia. We need to cross this field. Okay. So, ada OB lah kot kat sini, kan? Okay, jom. Ada OB kat sini, guys. Oop, kalau mati habislah korang, guys. Ya Allah. Ya Allah. Upi dah. Ui, guys. Macam mana ni, guys? Weh, macam upi. Oh, kira-kira. Ya Allah. Weh, confirm kena Robux lagi, guys. Confirm. Aduh. Ramai ke yang dah mati? Janganlah. Weh, kita dah successful ke? Belum, guys. Kita dah successful ke? Belum. Weh, tipulah game ni. Game ni betul-betul tipulah, kan? Weh, ya Allah, game ni. Ya Allah, tipulah game ni. Weh, kita nak beli lagi. Macam mana kita tak habis lagi main game ni? Ya Allah, guys. Aduh, kita nak beli lagi. Tolonglah, Opi nak beli lagi. Tolonglah, Opi tak nak return. Ya Allah, apakah game ni, guys? Opi masih hidup ke? Weh, game ni rosaklah. Aduh. Okay, guys. So, Upin tinggal seorang je lagi ni. Tolonglah. Upin dah banyak habiskan Robux tadi. Oh, kena lagi, guys. Ya Allah. Susahnya. Susahnya kalau jatuh. Tak jatuh. Oh, tak perlu kena Robux. Okay. Kalau mati je, guys. Kan? Oops, kena lagi. Memang tak boleh lah. Kita takkan lepas. Allahu Akbar. Guys, ni tak pernahkan kita beli lagi lah. So, itu sajalah game kita kali ni. Maafkan Upin. Sebab Upin tak berjaya, korang. Sedih je, Upin. Siapa yang boleh teman Upin main game ni supaya Upin boleh berjaya, guys. Okeylah. Itu sajalah daripada Upin kali ni, guys. Sedih. Upin tak dapat habiskan game. Yoko ada kat sini, Yoko. Mana yang lain, Yoko? Ya Allah. Okey, guys. So, itu sajalah. Untuk kali ini, maafkan kami. Kami tidak berjaya. Hana, Yoko, Upin tak berjaya. Dan juga Maisara. Kita orang tak berjaya. Ainul Dia pun tak berjaya. Game ni susah lah. Siapa yang dah berjaya, guys? Adakah yang dah berjaya main game ni? Weh, tolonglah ajak Upin, guys. Tak apa, nanti kita akan cuba lagi game ini, guys. Tunggu kita pro dulu, Okeylah. Itu sahaja. Bye-bye semua. Jangan lupa subscribe. Harith Gaming. Bye-bye.